minggu ini kita mendengar perkabaran pelakon Puteri Aisyah telah disahkan positif COVID-19 selepas pulang dari menjalani penggambaran di Scotland baru-baru ini. Puteri Aisyah kini sedang dirawat di Hospital Sungai Buloh sejak Rabu lalu. Mewakili Puteri, kita dengar lebih lanjut dari pengurus beliau, Iman Tang. Basically, seperti mana yang saya posting, confirmkan news tentang Puteri itu, hari Isnin dia pergi drive to check dan dah disahkan positif. So far, Puteri dia tak ada simptom, cuma itulah dia disahkan positif. Puteri Aisyah tidak menunjukkan apa-apa simptom yang beliau mengidap penyakit tersebut. Jadi, adakah beliau menjalani ujian tersebut atas inisiatif sendiri kerana baru pulang daripada luar negara? Dia pergi ke Inverness, Scotland pada 9 hari bulan Mac. Masa itu masih lagi di Malaysia, belum ada kawalan PKP. Kawalan start 18 Mac. So masa 9 Mac itu dia dah pergi. Tapi faham, seluruh dunia juga dah ada simptom COVID. Dia balik 31 hari bulan Selasa minggu lepas. Tapi pelakon Ben Amir, dia balik dulu 3 hari lah awal daripada diorang lah, ya. Sesuatu yang berlaku, saya tak tahu. Basically, Puteri mengikut production jadual semua dan pelakon dah tak ada. Production pun ada dekat situ dengan director semua meeting dan mereka decide untuk pulang ke Malaysia. Dan manager band itu Julie, dia juga dapat cakap dengan High Com Malaysia di London, bagi tahu yang harus pulang sebelum UK lockdown and getting worse, please balik ke Malaysia. Pengamaran belum selesai. Jadual kan habis 16 April. Of course, Finas pun ada keluarkan statement yang tak boleh mana-mana production shooting. Kita pun dah bagi tahu, menurut mereka di Inverness tu tak ada case, tak ada apa. Tapi dia masih berkumpul lagi ramai-ramai shooting. Walaupun bukan outdoor, sebab mereka kata mereka dah tak shooting ke outdoor. Walaupun kru produksi dan juga para pelakon keluar dari Malaysia menjalani penggambaran di luar negara sebelum perintah kawalan pergerakan dilaksanakan di Malaysia, orang ramai mempertikaikan kenapa dalam keadaan sebegini masih ada kru produksi dan juga para pelakon kita terbang ke luar negara. Jadi sebagai pengurus, apa yang boleh Iman jelaskan? Production tu dah bagi jadual awal. Waktu sebelum pergi pun kita ada tanya-tanyalah. Kita risau seluruh dunia makin meningkat kes kan. Kita tanya production, production kata it's okay. Kat sana tak ada apa. Dia bukan bandar, dia di kampung. Nak ada pelakon lain, mereka risau. Cuma jaminan mulut, oh tak ada apa, kita akan jaga, pakai sanitizer lah, face mask lah, bla bla bla. So semua decide macam okey lah. Tapi of course, waktu mereka upload gambar nak pergi start, cuma ramai peminat yang tanya, eh masih lagi nak travel shooting ke? Cuma mereka masih lagi macam okey lah, you know, kita ikut perjanjian kontrak. Bagi saya, of course, saya tiap hari beritahu tentang keadaan Puteri. Saya tetap advisekan dia makan vitamin, you know, kalau boleh jauh daripada orang, pakai sanitizer, jangan touch anything. Puteri dia bagi tahu dari sana, dia kata dia tak shooting dah 3 hari. Saya kata kenapa? Dia kata ada orang demam, sakit. Salah satu cameraman, di mana cameraman tu dah 4 hari demam, dia yang orang pertama pulang ke Malaysia, ditahan di KLIA dan dihantar ke ward dan disahkan positif. Dan masa sama, cameraman tu, director, dia pun ada muntah-muntah tak sihat. Pelakon Puteri Raikal, budak kecil tu, dia pun demam quite heavy, jadi 9.2. Benda tu merisaukan. Saya pun cakap, eh kalau sebut demam ni, so kita dah rasa tak best. Then mereka balik, salah satu kena positif, terus heboh kat segala group production yang ada. The next day tu ada beberapa crew pergi check juga, 4 orang disahkan positif. Khamis, sebelum tu hari Khamis kan band balik awal, band pergi check. Hari Sabtu dapat tahu dia negatif. So dia selamat. Saya terima banyak feedback sebab salah satu saya post kat dia, juga saya minta izin Puteri. Dia rasa benda ni is alert to semua orang, supaya orang tahu dan dia pun sedikit sebanyak orang boleh doakan dia sepanjang perjalanan. Mana-mana tu orang ada dekat dengan dia, so they can do something lah. This is penting, we must share the news.